Kita bersyukur kepada Allah pada hari yang mulia ini, pada saat ini kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk duduk, dan duduk kita ini adalah mempunyai nilai yang cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ini pun banyak tempat yang kita duduk, ada banyak tempat yang kita berkumpul, kita bertemu di antara satu dengan yang lainnya. Akan tetapi seumpama tempat seperti ini adalah tempat yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mungkin sebelumnya tempat ini digunakan mungkin untuk bermain olahraga, mungkin tempat ini sebelumnya adalah tempat untuk berehat dan sebagainya, tetapi saat ini yakin dan percayalah, status tempat ini sudah bertukar pada saat ini menjadi taman syurga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang telah pun disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tempat ini yang kita duduk adalah tempat yang sedang kita dibangga-banggakan oleh para malaikat, kerana kita menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat yang dulunya menyangka bahawa penciptaan manusia itu hanya nantinya berbuat fasad dan menumpahkan darah. Akan tetapi duduknya kita pada malam ini adalah bertasbih, bertahmid, mentakdiskan kepada Allah Subhanahu wa taala, berselawat dan salam kepada semulia-mulia makhluk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengenang kepada insan-insan agung di sisi Allah seperti Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Demikian dengan para guru kita yang telah mendahului kita. Semua itu adalah merupakan daripada duduk-duduk yang menambah iman, sedang dibangga-banggakan oleh para malaikat, dan mudah-mudahan kita akan terus nantinya dinaikkan akan nama kita nanti yaumul qiyamah untuk mendapatkan tempat bersama mereka orang-orang yang saleh. Hadirin hadirat rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian tempat yang kita duduk saat ini adalah tempat yang juga disebutkan oleh Al-Habib Muhammad Al-Haddad radhiyallahu anhu ketika menyebutkan akan duduk di dalam majlis-majlis ilmu dan majlis zikir seperti ini. Disebutkan tempat ini adalah tempat yang doa seseorang itu akan pantas dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mintalah dan niatlah dengan niat yang salihah. InsyaAllah niat dan doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ianya berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan dalam Sahihul Muslim, ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang malaikat yang turut hadir bersama dalam majlis seumpama ini, yang sejurus selesai daripada majlis akan langsung bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dan akan melaporkan akan kegiatan yang dilakukan mereka yang hadir dalam majlis ini, dan di antaranya yang akan ditanya oleh Allah apa yang mereka inginkan dan hajati. Hajat kita akan disampaikan oleh para malaikat sejurus selesai kita daripada majlis ini. Dan apa yang mereka minta lindung akan disampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di saat ini marilah kita berdoa kepada Allah untuk memohon rahmat syurga Allah Subhanahu wa taala dan minta lindung dari murka dan neraka Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kita ingin untuk duduk di sini selain daripada kita mendapatkan faidah di dalam kita berzikir kepada Allah, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengenang dan juga mendapatkan keberkatan daripada sahibul haul dan juga para guru kita, kita juga ingin duduk di sini mendapatkan faidah. Dan setiap mukmin itu yang mereka tamak dan inginkan dan rasa haus, itu adalah fawaid atau faidah-faidah yang mereka ingin dapatkan ketika duduk di dalam majlis seumpama ini.
Walaupun duduk-duduk tuan-tuan dan puan-puan, di dalam melihat wajahnya para habaib dan para kiai, para alim ulama yang ada di hadapan pun sebenarnya adalah merupakan ilmu. Kerana dengan melihat kepada mereka, bagi orang-orang yang benar bersih hatinya akan bertambah iman. Kata Abdullah ibnu Mubarak, kami di zaman kami para tabi'in, kalau sekiranya kami merasa merosot iman kami, kami akan datang bertemu kepada Muhammad ibnu Wasi' radhiyallahu anhu, seorang tabi'in, yang kami kalau melihat wajahnya akan bertambah iman kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, tetapi kita juga ingin untuk mengambil faedah di dalam kita menyambut Maulidur Rasul, di dalam kita membaca maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sejarah kehidupan Nabi kita Muhammad serta akhlak dan juga sunnahnya, di dalam kita menghayati akan sahibul haul dan para guru kita, maka kita ingin pulang membawa bekal supaya ianya bukan hanya sekadar duduk sahaja, akan tetapi kita ingin menjadi orang yang disebutkan beriman dan beramal saleh. Karena iman itu di dalam Al-Quran Allah akan iringi dengan amal saleh. Innal ladzina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal saleh, bermakna iman kita itu mesti dibuktikan dengan amal saleh, supaya mudah-mudahan dengan amal saleh itu kita akan memperolehi daripada ganjaran syurga, rahmat, kasih sayang yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala.